Kes harian COVID-19 kekal 4 angka iaitu 1,247 kes menjadikan jumlah kumulatif kes di negara ini 101,565 kes dengan 3 kes kematian hari ini. Selangor kekal mencatatkan kes harian tertinggi iaitu 461 kes bersamaan 37.0%. Daripada jumlah ini, sebanyak 309 kes adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Negeri lain yang mencatatkan kes tinggi hari ini ialah Sabah 225 kes dan Johor 205 kes. Dr. Nur Hisham dalam kenyataannya memaklumkan terdapat 1,441 kes sembuh di negara ini menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh sebanyak 82,540 kes. 3 kematian lagi hari ini dengan 2 kes di Sabah dan 1 di Selangor.